Baik penonton, untuk ketika ini kita akan terus sahaja ke Limbang, Sarawak untuk kita mengetahui berkenaan mini karnival usahawan desa bersama dengan sahabat pelapor kita yang sekarang sudah pun bersedia, iaitu Syazwan Kadil. Silakan Syazwan. Terima kasih rakan di studio Selamat Pagi Malaysia. Assalamualaikum dan selamat pagi untuk penonton Selamat Pagi Malaysia hari ini. Ya, pada hari ini merupakan hari terakhir Mini Karnival Usahawan Desa KUD di Limbang. Anjuran Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB yang khas untuk keluarga Malaysia di daerah ini, khususnya golongan usahawan. Untuk bercerita lebih lanjut berkaitan program ini, saya ditemani oleh Timbalan Ketua Setiausaha Dasar KPLB, iaitu Datuk Cimurat Sayang Ramjan. Assalamualaikum. Selamat pagi, Datuk. Selamat pagi. Apa khabar, Syazwan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, Datuk, boleh tak Datuk kongsikan secara ringkas apakah aktiviti yang dilaksanakan di karnival ini sepanjang 3 hari ini? Okey, kalau kita lihat sepanjang 3 hari ini, alhamdulillah, yang utama sekali ialah kita mengadakan jualan untuk khas untuk usahawan-usahawan di Limbang ini, ya. Dan kalau kita lihat di karnival kita ini, sambutan amat-amat menggalakkan. Kita ada hampir 170 lebih bus usahawan-usahawan daripada bimbingan agensi-agensi di bawah KPLB, begitu juga daripada usahawan-usahawan tempatan. Dan alhamdulillah, sambutan pada saya sangat menarik, sangat menakjubkan, jauh daripada jangkaan kita sebenarnya, Syazwan. Okey, Datuk, bagaimana pula daripada segi impak pelaksanaan program ini khasnya kepada masyarakat di Limbang ini, khususnya golongan usahawan ini, Datuk? Dari segi impaknya, saya percaya apabila mereka menghadiri karnival ini, usahawan-usahawan ini, mereka mendapat tahu bahawa apakah program-program dan aktiviti yang disediakan oleh KPLB. Ini impak utamanya, dan mereka tahu bahawa ada banyak peluang untuk mereka pergi jauh lagi dalam dunia keusahawan ini. Itu yang menariknya untuk karnival di Limbang ini. Okey, akhir sekali, Datuk, boleh tak Datuk kongsikan apa harapan Datuk sendiri hasil daripada program mini karnival ini? Tentu sekali harapan saya, kalau boleh kita dapat mengadakan karnival seperti ini lebih kerap lagi di Limbang ini. Kita beri peluang kepada masyarakat Limbang di Sarawak Utara untuk terlibat sama-sama dalam apa saja aktiviti yang dijalankan oleh kerajaan sesuai dengan konsep keluarga Malaysia, keterangkuman. Maksud kata, tiada siapa pun yang tertinggal dalam program keluarga Malaysia ini. Okey, terima kasih, Datuk. Apa yang dikongsikan sebentar tadi cukup jelas peranan dan usaha kerajaan dalam membantu golongan usaha Bumi Putera, termasuklah yang ada di utara Sarawak ini. Baik, itu sahaja perkongsian yang saya bawakan pagi ini dari Kompleks Sukan Limbang. Kembali bersama rakan saya di studio Selamat Pagi Malaysia. Untuk perkembangan selanjutnya, silakan.